don't forget to subscribe my channel, Hamdok Mana Sas. Assalamualaikum, selamat datang lagi ke channel Hang Duk Mana. Mari kita dengar Datuk Lomanan jawab Tom Faizal dalam isu kes GISBH ni. Sebenarnya saya baca detail sedikit dekat Malaysia Kini ni. Ketua Pertanggan Bersatu Wilayah Persatuan Tun Faizal Ismail tampil sebagai jurucakap sekumpulan 98 ibu bapa yang ditahan dalam operasi GISBH baru-baru ini. Okey, jom kita dengar respon detail Datuk Lomanan. Dia akan nanti kita komen macam biasa. Dia macam ni, kita kena tahu bahawa Perikatan Nasional hari ni mereka ni berada dalam keadaan sangat tertekan. Bos diorang, Muhyiddin tunggu masa nak masuk jail. Sekarang ni Azmin Ali pun siasatan dilakukan ke atas beliau, dah ada 3 safe house. Tunggu masa juga nak didakwa. Hamzah Zainuddin mungkin selamat sikit. Sebab minyak masak dia. Pakai nama anak dia saja. Kebanyakan daripada pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional hari ni punggung panas, tuan-tuan. Sebab terlalu banyak kes. Sebelum ni Dato' Sri Anwar nampak macam lenient, lembut. Hari ni saya tengok agensi-agensi dah pandai buat buat keputusan sendiri dah. Dah mula congkel macam-macam. So biarkanlah agensi-agensi ni congkel, jangan dihalang. Biar mereka buat kerja secara bebas, yang mana perlu disiasat biar mereka siasat. Bagi saya lah, baguslah apa yang agensi macam SPRM buat ni. So, bila dah panas punggung ni, mereka kena cari apa modal untuk memastikan parti dia ni hidup. Sebab parti dia ni dah tunggang langgang nak masuk longkang. Macam Muhyiddin duk kata kan. Parti dia dah tunggang langgang nak masuk longkang. Kawasan dia sendiri kat Nenggiri pun dia kalah. Apatah lagi bila mana kita punya majoriti di mahkota daripada 5,000 meningkat kepada 20,000 lebih, naik 4 kali ganda. Lagilah panas punggung mereka. Jadi orang macam Tun Faizal, Cikgu Badut, Cikgu Bat Diji, lagi siapa, dan rakan-rakan yang sewaktu dengannya, Syafiq Murtad. So mereka ni, kerja dia orang ni, dia cari je benda yang boleh dijadikan isu. Masa zaman dia orang menjadi kerajaan, Perikatan Nasional jadi kerajaan, mereka tak ada pun putuskan hubungan dengan China. Tapi hari ini kapal China datang kat Malaysia pun jadi isu. Dulu zaman dia orang jadi kerajaan dulu, zaman Mahathir jadi kerajaan, ada orang kata 1.2 juta orang pendatang daripada negeri China tak keluar. Hari ini diisukan padahal tu zaman dia orang, zaman Mahathir. Macam-macam semua dia jadikan isu. Jadi kita kena cerdik. Kita kena cerdik. Lagi satu saya nak beritahu dengan orang UMNO, dengan orang Pakatan Harapan ni. Dia ada satu lagi yang sudah perlahan-perlahan bertukar menjadi barua kepada Perikatan Nasional. Minta maaf cakap, saya cakap ni kasar sikit. Tapi kalau perangai macam barua ni, memang saya barua kan je. Sebab apa saya cakap macam tu? Hari ni ada di antara ahli UMNO, ahli PH, terutamanya yang Melayu ni. Saya nak tegur sikit. Kalau dah dapat bahan tu daripada Perikatan Nasional, dah tahu diorang ni terdesak, janganlah masuk ke dalam grup BN, grup PH ni. Jangan duk sebar bahan-bahan fitnah. Elakkan daripada menyebar bahan fitnah. Lepas tu ada yang terus main post saja dekat dalam media sosial, ataupun terus main post di dalam grup WhatsApp. Caption pun tak letak. Tapi ada juga di antara mereka ni letak caption, tolong bagi pencerahan. Tapi yang macam lahanat ni, tuan-tuan, dia orang ni, semua grup dihantar. Semua grup dihantar, dia tanya pencerahan.
Ini nak beritahu, kita bukan bodoh tau. Tak boleh bezakan yang mana satu baruah Perikatan Nasional, yang mana satu nak tanya untuk dapatkan pencerahan. Kalau nak tanya dapatkan pencerahan, hantar PM message tu direct pada saya, kita jawab kan. Tapi kalau dah setiap grup kau hantar benda yang sama, propaganda PN, tiap-tiap hari duk hantar propaganda PN, bahan yang kita hasilkan korang tak pernah pun tolong, nak viralkan korang takkan buat, nak tolong tekan share korang takkan buat kan. Setidak-tidaknya post, betul ke apa Lokman cakap ni, itu pun korang tak nak buat. Tapi kerja duk hantar hari-hari barang propaganda PN, lepas tu kata aku setia pada PN, pada BN, aku setia pada UMNO. Ni apa kejadahnya ni kan? Hari ni kita kena betulkan tuan-tuan, mindsetting orang UMNO, orang PH ni perlu dibetulkan. Hari ni kita dah duduk di dalam satu pasukan, sepatutnya kita cari titik persamaan. Ini barang-barang kenyataan DAP dulu zaman PH memerintah di bawah pimpinan Tun Mahathir. Tuan-tuan pun tahulah Tun Mahathir macam mana kan. Yang itu dia sebarkan sekarang, lepas tu dia salahkan kepimpinan DAP sekarang. Padahal zaman tu kepimpinan DAP dengan kenyataan yang boleh mengguris hati orang Melayu, mengguris hati orang Islam, banyak ada berbeza. Kita tak nafikan lah ada orang macam Rahmat Sami, geng DAP lama, orang macam Tony Pua kan, orang macam tak kira lah satu dua nama yang sengaja nak sabotaj kepimpinan YB Anthony Long. Memang mereka akan keluar kenyataan ni. So kalau korang nak bedal pun, kau bedal je lah orang-orang yang keluar kenyataan ni. Jangan jadikan kenyataan diorang tu kenyataan yang dikeluarkan oleh DAP. Tak sama. Kalau kenyataan tu dikeluarkan oleh Susagung DAP, macam Presiden DAP lah Anthony Lok, yang itu kita boleh anggap sebagai kenyataan rasmi parti. Ataupun ianya dikeluarkan oleh Susah Publicity DAP. Susah Publicity DAP ni umpama macam Susagung DAP lah, Steven Sim, yang itu boleh dianggap sebagai kenyataan parti. Dalam UMNO pun sama juga, dalam UMNO pun sama. Kalau ada orang keluar kenyataan, tahulah tuan-tuan, nak cari likers, nak naik-naikkan viewers, macam-macam orang hari ni. Semua nak buat, nak ikut trend yang dilakukan oleh Helmi Duyung. Tapi bukan semua orang boleh jadi Helmi Duyung, tuan-tuan. Helmi Duyung tu, dia buat tu, dia natural tau. Dia bukan buat-buat. Ini ada orang nak ikut, nak dapatkan likes dengan viewers sama dengan Helmi Duyung. Tapi keluar kenyataan-kenyataan, betul lah di kalangan orang Melayu yang 70% dalam Facebook, TikTok dia tu ialah orang Perikatan Nasional, memang dia akan sokong kan. Tapi yang betul-betul dengan BN ni dalam 30% je. Ini kita kena faham. Jadi jangan sampai kerana nak dapatkan viewers tinggi, nak dapatkan kita punya apa ni, likers tinggi, kita keluar kenyataan, rembat kerajaan, rembat sesama sendiri, dengan harapan kita dapat sokongan. Tapi realitinya sokongan itu hanya menyokong kita kerana kita belasah sesama sendiri. Bukan sokongan itu boleh ditransfer kepada vote untuk Barisan Nasional atau vote kepada Pakatan Harapan dalam pilihan raya akan datang. Yang ini kena bijaksana kan. Ini kena bijaksana. Okey. Kita saya baca detail lagi. Tun Faizal pada sidang media hari ini bersama-sama beberapa ibu bapa mewakili kumpulan yang menggalakkan diri mereka sebagai gerakan pulangkan anak-anak kami, menuntut supaya kerajaan memulangkan anak-anak yang kini ditempat di bawah JKM. Tun Faizal mendakwa tindakan polis menahan mereka dalam op global tidak sah kerana sebenarnya ibu bapa ini tiada sebarang kaitan dengan GISBH. Okey tuan-tuan, mari terus menyokong kajian. Apa pada Nabi Ahmad Ibrahim. Assalamualaikum.